Dalam politik, kita mesti ada prinsip. Bukan sahaja kita melakukan yang apa yang mudah ataupun orang putih kata yang expedient. Tapi kita mesti lakukan benda yang baik ataupun do the right things and do the things right. Saya yakin Tan Sri Syahril sebagai pengurusi Felda akan bawa lebih banyak kemajuan kepada masyarakat Felda di seluruh negara.